Baru-baru ini seramai 39 pelajar tingkatan 2 dan beberapa kaki tangan di sebuah sekolah dilaporkan mengalami simptom demam, batuk dan ruam pada badan selepas mengikuti latihan di sebuah kem di Yan Kedah. Semua mangsa dilaporkan dalam keadaan stabil selepas menerima rawatan di Hospital Sultan Abdul Halim dan Hospital Yan. Namun begitu, dua individu termasuk seorang pelajar dan seorang pemandu bas masih dirawat di hospital akibat cangkitan kulit yang lebih serius termasuk ruam dan lepuh. Kejadian ini menimbulkan kebimbangan terhadap penyakit bawaan air yang acap kali berlaku terutama ketika musim banjir. Antara penyakit paling kerap dilaporkan ialah taun atau kolera berpunca daripada bakteria dalam air tercemar. Gejalanya mungkin bermula dengan cirit birit dan muntah namun jika tidak dirawat segera boleh mengakibatkan dehidrasi teruk, kegagalan fungsi buah pinggang dan akhirnya membawa maut. Turut membimbangkan ialah penyakit leptospirosis atau lebih dikenali sebagai kencing tikus. Ini berpunca daripada makanan dan air yang tercemar dengan kencing haiwan terutama tikus. Justeru langkah pencegahan perlu diamalkan antaranya memastikan air yang diminum bersih dan dimasak sempurna serta menjaga kebersihan peralatan seperti pinggan, sudu dan cawan. Penyakit bawaan air boleh dicegah awal bergantung kepada amalan kebersihan yang konsisten. Baik, kembali bersama kami di Malaysia hari ini. Itu adalah wadah perbincangan untuk kami kepada anda ya, tentang hmm. apa yang berlaku, yang sedang hangat diperkatakan supaya kita ini dapat juga cakna tentang kesihatan. Lah, hmm. Tentang sentiasa ada risiko, terutamanya kalau kita nak pergi ke mana-mana kawasan rekreasi ni. Ya, yes, hmm. sebab kita tahu kan, sekarang kalau kita ibu bapa ke uh, pihak sekolah ke, kan, dan ha. sebagainya, pusat rekreasi itu antara salah satu tempat yang sering dibawa yeah. kan untuk anak-anak kita dan juga murid-murid dan sebagainya. Mm -hmm. Baik kita nak terus berbicara berkenaan dengan waspada penyakit bawaan air di kawasan rekreasi ini bersama dengan Profesor Dr. Rafzah Ahmad Zaki. Pakar Klinikal Kesihatan Awam, Jabatan Kesihatan Awam, Pusat Perubatan Universiti Malaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima mm. kasih uh, sudah bersama saya Prof. Saya pula <laughs> ni. Awak pula saya, saya, Adapnya, saya Daripada laporan saya, tadi tu, apa yang boleh kita simpulkan terlebih dahulu Prof? Yeah. Adakah ini sesuatu yang perlu kita bimbangkan untuk ke pusat rekreasi ni? Um, dari segi penyakit bawaan air ini hmm. mungkin uh, sebenarnya memanglah uh, banyak dilaporkan. Kalau kita hmm. lihat uh, definisi penyakit bawaan air itu, itu adalah uh, penyakit yang disebabkan oleh air yang tercemar. Ini yeah. termasuk uh, makanan dan minuman. Ha, sebenarnya kalau ikut statistik uh, penyakit bawaan air yang banyak dilaporkan adalah berkaitan keracunan makananlah. Okay. Tetapi kalau kita balik kepada uh, apa ke arah uh, apa masalah yang berkaitan dengan tempat rekreasi. Um, memang uh, kita kena uh, apa alert lah ataupun ambil tahu lah kerana hmm. macam dikatakan tadi ini dah memang uh, kita tempat yang kita akan pergi yeah. untuk uh, berkela bersama keluarga hmm. ataupun program dengan pelajar hmm, betul. Jadi memang kita kena ambil tahu ya? hmm. dan dah ditunjukkan tadi lah antara um, penyakit bawaan air yang ber uh, Uh, kaitan dengan tempat rekreasi yang uh, banyak kita dengar adalah seperti leprosariosis lah iaitu hmm. yang kita lebih tahu sebagai kecitikos hmm. lah ha hmm. kerana uh, ia uh, disebabkan oleh bakteria yang dikandungi uh, oleh um, ehm um, dibawa oleh uh, tikus itu senilah. Yeah. Ya. Yeah. Um. Mm -hmm. Okey, kadang-kadang kita ni um, sebagai kita tahu bahawa tempat kawasan Rikiasi ni oh cantik pemandangan kan. Kita tak nampak ni dari mata kasar mungkin nampak indah. Yeah. Tapi bagaimana kita nak tahu bahawa salah satu kawasan tu sebenarnya eh ada ha, ada kerja tikus nanti dan sebagainya. Hmm. Bagaimana? Hmm sebenarnya kita kena tahu um, kita kena lihat dari keseluruhanlah lah ha. hmm. uh, mungkin tempat yang kita nak pergi tu mungkin nampak uh, cantik betul, kan betul. tapi kita tak tahu apa yang berhampiran atau persekitaran kawasan hmm. itu hmm. Uh, um, sebagai contoh kan uh, Uh, Penyakit-penyakit bawaan air ini disebabkan oleh bakteria, virus. Kan, uh, yang bakteria dan virus ini ada tergandung di dalam mungkin najis uh, haiwan yang pembawa, hmm. ataupun berada di sampah-sampah. Dan juga ada uh, satu penyakit yang saya nak sebutlah mungkin ada uh, yang ramai tak tahu, which is uh, melioidosis. Uh, ini penyakit ini disebabkan oleh bakteria yang di mana kuman tu berada di bawah tanah. Hmm. Uh, jadi macam wow. bila kita lihat, maybe kawasan itu dekat dengan kawasan pertanian ataupun ada berlakunya pencerobohan kan dan uh, bila kita korek tanah tu kan jadi bakteria tu akan naik ke atas di permukaan dan boleh di uh, bawa oleh air. ha lah. uh, hmm. itu salah satu um, Uh, yang kita kena lihatlah persekitaran yeah, uh. okay. Baik, seperti yang dilaporkan juga 39 pelajar dan kaki tangan di Kedahlah... Kedah mm -hmm. lah. Mungkin uh, pada ketika ini uh, Puncanya masih lagi belum dikenal pasti Tapi ianya selepas mereka pulang daripada kawasan rekreasi um, Apa sebenarnya Tanda-tanda awal yang boleh kita dapatkan Sekiranya kita berada di kawasan tersebut Dan kita mm. rasa macam okay, ini mungkin Membahaya ni sebelum ianya Berlanjutan sebab sekarang masih lagi dirawat Beberapa individu ya, katakan sehingga Lepuh lah mm. uh, kulitnya Agak teruk juga lah kan apa tanda awal yang boleh kita ketahui bahawa okey ini ada bahaya dekat sini tu supaya kita boleh mengelak daripada lanjutan ni pak. Okey, I mean uh, simptomlah ya. maksudnya ya, simptom. kita patut kenali ya. kan. Ya. Kalau kita uh, lihat sebenarnya simptom ni uh, dia bergantung kepada jenis virus atau bakteria yang uh, dijangkitilah mm -hmm. tetapi yang kebanyakannya Uh, yang simptom yang pesakit akan alami ialah seperti demam, okay. sakit perut, muntah-muntah, cirit-birit. Hmm. Itu tanda-tanda awal lah. Sekiranya kita merasakan kita mungkin simptom ni uh, cepat cepatlah pergi um, ambil rawatan. Hmm. Tetapi kita kena tahu juga uh, antara penyakit-penyakit ni ada yang simptom ini boleh didapati mungkin seminggu ataupun dua minggu selepas. Wow. Oh lambat uh, uh, exposure uh, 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 ja. uh, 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 kepada jangkitan ha, contohnya seperti leptospirosis ha, uh, mungkin seminggu atau dua minggu selepas uh, penedahan baru kita develop uh, hepatitis A kadang-kadang hmm. mungkin tiga minggu atau sebulan selepas uh, exposure wow. okay. kita baru dapat simptom-simptom um, lemah-lemah badan uh, rasa sakit perut and then uh, bila dah menyerang bahagian organ kita terutama bahagian hati menyebabkan jaundice ataupun kuning kan kita hmm. katakan hmm. jadi uh, bila kita nak pergi ke tempat itu kita kena ada sedikit ilmu lah apa risiko-risiko yang mungkin ada hmm. jadi bila kita dah tahu dan mungkin uh, kalau boleh kita nak elakkan lah daripada hmm. benda tak berlaku tetapi bila berlaku kita perlu cepat-cepat kenalilah ini mungkin adalah uh, uh, punca di mana kita dapat penyakit ini ya. yeah. contoh like, uh, macam hepatitis A yeah. sekiranya kita pernah ada eh uh, makan contoh like seafood uh, makanan bercengkerang itu mungkin juga risiko di tempat uh, rekreasi kan mungkin itu juga eh uh, punca di mana kita hmm. mendapatkan penyakit walaupun kita rasa, eh dah lama saya pergi situ yeah, kan yeah. Uh, tetapi kita panggil inkubasi period lah maksudnya oh. daripada di mana kita expose uh, dengan eh uh, agen itu mm -hmm. Dan uh, sehingga uh, kita develop uh, simptom itu, uh. tetapi ada juga yang immediate yang kita hmm. boleh tengok selepas balik daripada tempat rekreasi terus, terus dapat simptom kan hmm. demam ke uh, ataupun ruam-ruam contoh macam tu lah. Uh. Hmm. Tapi mungkin hmm. okay juga kita perlu tahu juga sebenarnya um, contoh sebab kalau kita contoh kalau kita pergi air terjun ni, prom kadang-kadang ah contoh air terjun kadang-kadang kita macam ah masuk je tangan pakai es tu, hmm. ah, kan bagaimana sebenarnya yang kita perlu tahu. Ah. Makan. Ah. Saya pernah buat, oh, ah. aku pernah buat. <laughs> Masih baik sihat. Wah, masa okay. kecil, masa kecil. Okay. Okay. Uh, itulah salah, salah, salah satu um, kita kata langkah-langkah pencegahan lah yang mm. kita kena ambil lah, uh, terutama kali kepada ibu bapa lah kan, anak-anak oh. yang kecil mungkin dia tak tahu kan. Mm. Yeah. Jadi memang sebenarnya kalau kita lapang main dekat air terjun ke apa tu sebelum kita makan atau minum kita kena pastikan tangan kita bersih lah, basuh dengan air sumber yang bersih. Ya, sebab bukan mungkin, air sungai tu bukan? Eh? Ha, sebab kita mungkin dapat jernih kan okay, ha, yeah. tetapi kita tak tahu sumbernya macam mana ha. kan ha, sebab kalau bakteria ni virus ni memang kita tak nampak yeah. jadi memang seelok-eloknya kita basuh tangan daripada sumber air yang kita tahu bersih mungkin ada payah atau kita bawa bekal uh, air untuk basuh tangan mm. dan pastikan um, makanan yang kita nak makan tu memang mm. tak tercemarlah uh, mungkin kalau kita bawa air minuman dalam tin mm. kita lap dulu mm. eh benda-benda yang langkah-langkah pencegahan ni memang kena ambillah mm. Okey. Uh, prof mungkin uh, saya sering tanya pernah dengar inilah macam mana nak dijangkiti dengan penyakit bawaan air di kawasan rekreasi ni adakah kerana kita terlalu lama berada di dalam sungai tersebut ke air terjun tersebut dah boleh dijangkiti ataupun ketika proses termakan ke sebab kita tak basuh tangan dengan betul ke sebab ialah masukkan sesuatu dalam badan kan hmm. atau bagaimana prof semudah mana ianya boleh menjangkiti kita dia bergantung kepada jenis uh, penyakit itu sendiri dan hmm. juga bergantung kepada tahap imun ke kekuatan hmm. badan kita sendirilah okay. uh, bagi mereka yang memang imun dia, imun dia tidak kuat mereka yang mungkin kencing manis uh, Uh, mereka yang berumur ataupun yang kanak-kanak sangat kecil, hmm. kan, bila uh, pendedahan kepada uh, virus atau bakteria itu secara walaupun sekejap sedikit, mereka mungkin boleh mendapat uh, simptom juga dan bagi mereka yang mungkin uh, apa pet, uh, tahan imuniti mereka agak kuat walaupun mereka terdedah, terdedah uh, mungkin imuniti, badan mereka boleh lah mereka itu mereka tidak dapat simptom. Okay. Uh, jadi um, ada lah, ya uh. ada penyakit yang memang kalau kita terus uh, sentuh air yang tercemar dia boleh menyebabkan penyakit tetapi ada juga penyakit yang apabila kita Ingest atau kita makan, termakan atau terminum air atau makanan yang tercemar hmm. baru kita boleh mendapat penyakit tersebut lah. Dan ada juga sekiranya kita dapat mempunyai luka-luka hmm. kita mendekat-dekat badan kita bila kita mandi beracemah dan kuman masuk melalui bahagian-bahagian yang hmm. terexpos lah. Hmm. Hmm. Dan uh, kita sering dengar bahawa macam penyakit bawaan air ini kan masih di waktu musim banjir dan sebagainya. Hmm, yeah. Sekalipun kadang-kadang banjir, banjir kilat. Hmm. <laughs> kan? Bagaimana, eh, okay, ah, main dia gedah je kan, hmm. kita fikir macam lebih mementingkan hmm. macam oh nak selamatkan kita punya barang-barang dan sebagainya. Hmm. Bagaimana pula dengan keadaan yang sebegitu? Kan banjir kilat sebagainya, air bertakung lama. Mungkin kita perlu memberi sekali lagi, macam refresh balik kan. Apa yang sebenarnya yang kita perlu ambil kira juga? Uh, betul, itu sebab Uh, memang kalau dulu kita kata uh, musim banjir itu ada Oh mungkin hujung tahun, bulan-bulan yeah. Tapi sekarang ini uh, cuaca dah tak menentu kan uh, Memang kita hujan lebat uh, Boleh berlaku bila-bila sahaja Jadi kita kan. kena sentiasa um eler ada uh, lah dengan benda-benda macam ni dan memang kena sentiasa diperingatkanlah ha, apa risiko-risikonya contohnya apakah uh, penyakit yang mungkin kita boleh dapat cara pencegahan ya hmm. kalau kata uh, mention pasal um air yang bertakung kan uh, kita pergi vector borne disease juga adalah uh, penyakit yang berkaitan dengan air juga. Hmm. Sebab bila ada hujan, ada takungan air, boleh yeah. melakukan pembiakan. Yeah. Ha, tetapi hmm. itu boleh berlaku di mana-mana lah. Uh, perumahan ataupun rekreasi lah. Kita hmm. ha. kena hmm. elakkan dan sentiasa berwaspada lah ya. Kita kena sentiasa memastikan... Uh, persekitaran kita bersihlah. Ah, ha. ha, lebih pentinglah supaya mm -mm. tidak tercemar. Okey. Yeah. Namun perlu waspada penyakit bawaan air ni sebab kadang-kadang mm. kita takut orang tersalah faham ni kadang, -kadang orang kata eh yang dekat IMCI ni macam tak bagi pula pergi pusat rekreasi ni apa semua kan. Oh, tidak. Ha, cakap pasal penyakit dan apa semua kan. Okey. Ini untuk pemahaman dan juga untuk pengetahuan lah. Mungkin sedikit nasihat prof. Uh, kalau nak pergi ke pusat rekreasi taman rekreasi sebab mm. itu antara tempat yang baik juga untuk kita pergi. Uh, mm. apa yang perlu kita sentiasa mm. pastikan di kawasan peristaran, ketika mandi, menjaga kebersihan dan seterusnya. Macam mana, Puan? Uh, dari segi individu, kita kena pandai menilai risikolah. Tengok hmm. kat mana uh, uh, kawasan deklasi yang kita nak pergi. Uh, ambil tahu tentang berita-berita yang terkini. Lah, contohnya, yeah. kalau hmm. kita tahu kawasan yang terlibat dengan ada kes berlaku jangkitan, uh, seadanya kita kalau boleh, elakkan. Yeah. Dan sekiranya kita tahu ada contohnya tempat Uh, pembongkar sampah yang tak terkawal berdekatan dengan kawasan rekreasi itu mungkin kalau boleh elakkan. Hmm. Uh, uh, kita tahu kawasan itu tidak bersih kalau boleh kita elakkan. Yeah. Uh, dan uh, uh, pastikan kalau kita nak pergi uh, walaupun kita nampak bersih, uh, kita macam kita basuh tangan sebelum makan. Pastikan kalau ada luka-luka tu kita uh, tutup luka-luka uh, kita supaya tidak uh, boleh kuman masuk ke dalam hmm. badan kita. Hmm. Hmm. Dan... Uh, penjagaan ini juga perlu dilakukan oleh kita panggil um, bukan sahaja satu individu sahaja Dia sebenarnya kita komuniti lah, eh? juga hmm. dan hmm. juga uh, kita panggil uh, mereka yang pihak bertanggungjawab hmm. lah contohnya nak monitor kualiti air yeah. nak memastikan uh, tiadanya berlaku pembuangan sampah yang haram yeah. ataupun uh, pencerobohan tanah secara haram kerana yeah. ini merupakan risiko-risiko yang menyebabkan boleh berlakunya hmm. um, ee uh, uh, menjadikan uh, uh, kuman atau bakteria ni boleh uh, naik ke atas dan yeah. Uh, yeah. mencemari uh, mencemari yeah. air lah. Hmm. Ya, yeah. uh, sebenarnya banyak-banyak pihak yang terbaik sepatutnya kan Betul. Uh, Betul. dalam keadaan kita menjaga alam sekitar sebenarnya Betul. benda ni adalah benda asas. Uh -huh. uh, kalau kita tak menjaga alam sekitar kita tercemar Kesannya kepada manusia Betul Haa nah, ah, yeah. macam itulah Betul juga yang kena nantikan Okey Tadi ada komen di Facebook Yang kami nak Sebenarnya daripada Aminuddin Katanya hmm. um, Kerana pihak yang tidak bertanggungjawab lah, Kesilapan pengunjung sendiri Yang tak menjaga kebersihan Dan buang sampah merata-rata Hingga hadir haiwan perosak Yang bawa virus ni Betul lah tu hmm. ah, Dia ada link lah Dekat situ kan hmm. Itulah hmm. dia Baik hmm. Terima kasih banyak-banyak Prof. Dr. Rafzah Ahmad Zaki hmm. Pakar Klinikal Kesihatan Awam Jabatan Kesihatan Awam Pusat Perubatan Universiti Malaya atas hmm. perkongsian ini Unik namanya ya. Ah saya suka hmm. ejaan tu Raf Raf dia ada D R A -L F D Z A -E H hmm. Rafza. Oh, cantik. Terima kasih, Prof. Terima kasih. Terima kasih.